Soalan Ustaz macam ni. Ustaz isbat kata yad sebagai sifat Allah. Dia ada kaif. Tapi kaif tu kita tak tahu. Betul tak? Semua sifat ada kaif. Jadi di sini Ustaz Salman menegaskan bahawa ada kaif bagi sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan semua sifat Allah itu ada kaifnya. Mana dalil yang mengatakan begitu? Salaf salih yang kata macam itu. Yang kita ada salaf menafikan bila kaif. Wal kaifu anhu marfu'. Bila makna, bila kaif, bila tafsir. Mana datang akidah yang mengatakan kita isbat secara literal ada kaif tapi kaif tu kita tak tahu. Mana datang akidah ni? Salah mana yang cakap macam baik? Perkataan bila kaif ini boleh membawa dua maksud. Ada lexical ambiguity. Boleh bererti tidak ada kaif langsung sebagaimana yang difahami oleh Asy'ariyah, dan boleh membawa maksud tidak diketahui bagaimana sebagaimana difahami oleh Soalan Jadi Ustaz Salman faham bahawa Asy'ariyah dan mereka yang bersepakat dengan Asy'ariyah mengatakan bahawa perkataan bila kaif itu bermakna tidak ada kaif. Ternafi sama sekali kaif daripada Allah. Manakala menurut Ustaz Salman, kaif yang dipahami oleh Ustaz Salman pula adalah tidak tahu bagaimana. Ada kaif, cuma tidak tahu bagaimana. Itu pendirian Ustaz Salman. Manakala pendirian Asy'ariyah adalah nafi kaif. Tidak ada kaif bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Hantar percaya ada kaif. Mana datang akidah ini? Mana dalilnya? Akidah ini datang daripada nas. Saya bagi contoh, nas Al-Quran apabila menyebutkan tentang tangan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak diceritakan bagaimana tangan itu, tidak diceritakan. Tetapi Ibnu Umar apabila mentafsirkan ini sebagaimana disebutkan oleh At-Tabari dalam tafsirnya, dengan tangan Allah Subhanahu Wa Taala Allah menciptakan Adam, Allah menanam Jannatul Adan, Allah menulis Taurat dan sebagainya. Tak ada cerita pasal kaif. Tafsir. Tak ada cerita pasal kaif. Sedangkan Imam Ahmad nafikan terus bila makna, bila kaif. Bila makna artinya jangan ditafsirkan dengan tafsiran lain. Kiat begitu tak, yang bila difahami. Makna, tak ada makna. Jangan letakkan apa-apa makna padanya. Tafwid dia ni. Itu artinya memahami tafwid kuli, dan itu bukan salaf. Salaf telah mentafsirkan memahami perkataan. Mazhab salaf menurut Ustaz Salman adalah faham makna. Kita faham makna. Istawa difahami oleh mereka. Okay, Ustaz takwilkan bila makna, bila kaif dengan maksud apa? Bila makna jangan ditafsirkan melainkan apa yang datang di dalam nas dan apa yang datang yang difahami takwil, daripada nas. Itu takwil Ustaz lah. Sebab Imam Ahmad tak cakap macam tu. Kan dia kata bila makna, bila Imam Malik pun sama bila ditanya Imam Ahmad istawa alal arsh, dia kata al kaif anhu marfu. Bila kita kata marfu daripada sesuatu, tak ada, dia tak ada kaif. Bukan ada kaif kita tak tahu. Apabila Imam Malik kata al-istiwa Jadi Ustaz Salman menegaskan bahawa ayat-ayat mutasyabihat difahami maknanya, cuma diserahkan kaifiah kepada Allah. Ayat-ayat sifat ada makna, difahami maknanya, dan ada kaif baginya, cuma kaif itu kita tak tahu bagaimana, diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu takrir kenyataan Ustaz Salman. Sahabat-sahabat yang jujur nak cari kebenaran, dengar balik jawapan dia. Saya tanya, betul tak? Ustaz Salman percaya pada ithbat. Bila masuk bab ayat-ayat sifat, dia memilih isbat. Isbat ni apa? Awak ambil makna zahir. Tahu makna dia, tapi tak tahu dia punya kaif, kebagaimanaan dia. Tapi kaif ada tak bagi mereka? Kebagaimanaan ada tak? Ada. Kita tak tahu kebagaimanaan dia saja. So soalan saya kepada Ustaz Salman, mana dalil yang mengatakan begitu? Ada kaif bagi sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini cuma kita tidak tahu. Mana dalil? Cuba dengar jawapan dia balik. Dia jawab soalan tak? Tidak. Tapi dia cakap tak? Tak, dia bercakap tak? Seolah macam menjawab, tapi jawab tak? Tak jawab. Sebab tu the foolish ones will be fooled. The foolish ones yang dengar akan fooled. Jawab lah, dia dah jawab. Tak jawab, tak ada soal, tak ada jawapan. Dan saya kata jelas-jelas bahawa dalam salafus soleh, kalau Imam Ahmad menjelaskan bahawa bila makna, bila kaif. Tidak ada makna, tidak ada kaif. Ada sampai kata bila tafsir. Wala makna. Allah saja yang boleh tafsirkan dan Rasulullah SAW boleh bertafsirkan. Maksud dia apa? Tak tahu makna. Itu tafwid. Sebab Ibn Taymiyah kata tafwid tajhil. Tafwid ni lebih teruk daripada takwil, kalau awak nak tahu. Okey, tafwid apa? Tafwid, tangan Allah ni saya tak tahu makna dia. Dan dia tak takwilkan pakai benda makna. Dia just kata tak tahu. Kita percaya apa yang Allah sebut. Apa Allah sebut, itu yang kita sebut. Kita tak tahu makna dia.
Ibn Taymiyah kata kalam macam tu lebih teruk daripada takwil. Sedangkan itulah pegangan Imam Ahmad yang kami faham. Itu ya pegangan Hanabilah. Mu'tamad di kalangan Hanabilah itu pendirian. Tapi Ibn Taymiyah kata apa? Itu lebih teruk daripada, paling buruk lagi. Kalam ahli bid'ah yang paling buruk sekali dia kata. Sebab dia kata itu tajhil. Tajhil ni seolah-olah mengatakan bahawa tak ada makna. Allah mengajar kita satu benda yang kita tak tahu makna dia apa. Kan? Bagi kita tak ada masalah pun. Kan? Itu Allah nak menunjukkan kuasa dia. Allah dah beritahu ilmu kita sikit. So Allah tunjukkanlah. There are things that you don't know. And there are things that you will never know. It's fine. Ada yang berada dalam alam gaib kan? Allahu Akbar. Sekejap. So, kita mengisbatkan bahawa tafwid bermaksud tak tahu makna. Tanpa menetapkan makna, apatah lagi kata ada kaif. Dan saya beristidlal dalam kalam Imam Ahmad. Beristidlal dalam kalam siapa? Imam Malik. Imam Malik kata wal kaif anhu marfu'. Kaif terangkat daripada Allah. Kebagaimanaan tu terangkat. Bila sebut terangkat tak ada. Dia tak ada kaif. Bukan ada kaif tapi kita tak tahu. There's no kaif. There's no kaif. Sebab dia orang suka kata tangan-tangan lah. Seperti yang kau faham lah. Tapi bagaimana kita tak tahu. Nampak tak? Ini kalam yang bid'ah. Kalam yang bid'ah. Itu bukan pegangan salafus soleh. Yang sebenar adalah kita kata apa? Kalau nak tafwid, kita serah makna dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada kaif. Tidak ada kebagaimanaan dan kita tidak tanya bagaimana. Tengok cara Ustaz Salman mentakwil kalam salaf. Padahal salaf kata la makna, wala kaif, wala tafsir. Dia kata apa? Dia mentafsir, dia mentakwilkan kalam salaf. Panjang tafsirannya. Pendek bila tafsir, bila makna. Kelas kan? Salaf kata bila kaif, tak ada kaif. Mereka takwil bila kaifin na'lamu. Ayo, nampak? Tanpa kaif yang kami tahu. Tanpa Maknanya kaif. ada kaif. Ada kaif tapi kita tak tahu. Salaf kata tak ada kaif, mereka kata ada kaif, kita tak tahu. Jauh betul takwil. Salaf kata bila makna, tak ada makna. Mereka takwil kata apa? Bila makna yang ditakwilkan oleh Jahmiyah. Tak ada makna yang difaham oleh. Tapi kalau makna yang ahli sunnah faham, boleh. Kalau makna yang kami faham, boleh. Makna baca. Salaf kata tak ada makna, mereka kata ada makna. Ini lebih teruk takwil yang pelik. Siapa yang ikut salaf sebenarnya? Kan? So, kalau kita tengok kepada Ibn Qudamah Al-Maqdisi. Ibn Qudamah ni dia anti takwil. Tapi dia kata pegangan salaf adalah tafwid. Tafwid makna. Ibn Taymiyah kata itu lebih buruk daripada pegangan takwil. Itu kalam ahli bid'ah yang paling buruk sekali. So siapa kita nak ikut? Ibn Qudamah ni tamat mazhab. Dia ada faqih dalam mazhab Hanbali. So ni sahabat-sahabat yang hitam putih ni dia akan pening kepala tau. Dia akan berpusing-pusing kepala dia. Kan? Sebab dia nak semua benda black or white. Black or white. Banyak sangat dengar lagu Michael Jackson. Okay. Putih dan hitam saja. Kalau dia dengar betul-betul, dia tidak sejelas. Orang yang mengaku salafi tak semestinya dia salafi. Orang yang mengaku salafi boleh langgar mazhab salaf. Dan orang yang segan untuk kata dia bermazhab salaf, kemungkinan lebih mengikut salaf. Sebab tu jangan melihat kepada dakwaan, tapi melihat kepada dia punya pembuktian dia. Silakan. Tentang makna, tentang kaif. Ini pegangan Hanabilah. Wa iqrarun nususi wa imraruha kama ja'at. Kita memperakui segala nas, lafaz-lafaznya. Allah sebut, Nabi sebut, kita beriman. Wa imraruha kama ja'at. Kita baca saja. Kita lalukan saja. Allah kata istawa, istawa. Allah kata yad, yad. Nabi kata nuzul, nuzul. Kita baca nas. Tafsiruha qira'atuha. Tafsirnya adalah membacanya. Kemudian kata Ibn Rajab, wa nafyul kaifiyati anha, dan menafikan kaifiat. Ini Ibn Rajab Al-Hambali kata menafikan kaifiat. Bukannya ada kaifiat kita tak tahu. Kita serahkan makna bulat-bulat kepada Allah, hanya Allah yang tahu. Dan nafyul kaifiyah, ternafi kaifiat. Ternafi kaif, tidak ada kaif. Semua sifat ada kaifiyah. Inilah pegangan Hanabilah. Kata Ibn Rajab lagi dalam Fadl Ilmu Salaf ala Ilmi Khalaf, kata beliau, wassawabu, dan pegangan yang betul yang merupakan pegangan as-salafus salih adalah imrari ayat sifat. Kita bacakan saja ayat sifat dan hadis-hadis sifat. Nuzul, yad, qadam, istawa. Kita baca sebagaimana Allah dan Nabi sebut, sebagaimana ia datang.
min ghairi tafsirin laha, tanpa tafsir. Tak ada makna. Makna hanya Allah yang tahu. Makna ada hanya Allah yang tahu. Kita tak tafsir. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf dalam mentafsirkan memahami perkataan. Wala takif, tidak ada kaif. Tidak ada kaif. Semua sifat al-kafiyah. Jadi Ibnu Rajab menafikan makna dengan mengatakan tiada tafsir, menafikan kaif dengan mengatakan la takif, menafikan kaif apabila dia mengatakan wa nafyul kaifiyah. Ibnu Qudamah juga menyebutkan isbat lafaz, menafikan kaif, menyerahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Qudamah sebut serahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan lafaz. Jadi Ibnu Rajab dan Ibnu Qudamah mengatakan makna hanya Allah yang tahu dan ternafi kaif. Jadi ia teramat-amat berbeza dengan apa yang disebutkan oleh Ustaz Salman. Itu artinya memahami tafwid kuli dan itu bukan salaf. Salaf dalam mentafsirkan memahami perkataan. Semua sifat al-kafiyah.